Tak tahu tak kenapa aku susah sangat nak buat makeup look natural. Sebab korang kena tahu, makeup look natural lagi susah daripada heavy makeup look. Kenapa selalu pakai foundation banyak-banyak? Aku tak boleh pakai sikit-sikit. Aku jenis tak boleh pakai BB cream yang nipis-nipis, tak boleh. Okay, sebab kita tan skin. You pakai sikit-sikit, pakai warna apa sekalipun, you akan nampak kelabu. That's why aku perlukan foundation yang full coverage untuk tutup kulit muka aku. Ni aku pakai cushion Sally and ni aku pakai satu layer sahaja. Sebab kita nak tebal-tebalkan hari ni, kita nak attempt to do the natural look. Concealer pun aku letak sikit-sikit je. No cream blush, no cream contour. Kita terus set dengan loose powder Sally. Natural ke, heavy ke, set dengan loose powder Sally ni wajib ya. Untuk eyeshadow kita buat 1-2 color je. Warna brown. Okay, bawah mata pun letak eyeshadow sikit. Ambil warna shimmer tapi sikit je. Untuk kening aku akan pakai brow liner just to fill in and buat stroke. Alright, so aku dah kepit bulu mata. Now kita pakai mascara. Okay, so ni lepas beberapa layer. This one is before, yang ni after. Sedikit powder bronzer nak bagi macam ada colour. Kita pakai blusher. Okay, highlighter sikit. New product eyeliner Sally. Yang penting kita punya eyeliner waterproof, smudge proof. Lepas tu kita lip line bibir kita. Ini kita akan lip gloss je. Setting spray last sekali. Okay, and this is our final look. Dah siap. Inilah attempt kita untuk buat natural look. Ini yang paling natural yang aku boleh buat. What do you guys think? Korang rasa macam mana? Dia nampak natural and soft ataupun dia still nampak bold?